Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Hari ini kami nak kongsikan cara buat stiker WhatsApp. Langkah yang pertama, download app Sticker Maker di App Store atau Google Play Store. Buka apps Sticker Maker dan kita boleh lihat di dalam ini ada banyak stiker-stiker lain yang menarik yang kita boleh guna, macam Mr. Bean, Ronaldo, Messi dan macam-macam lagi. Untuk kita hasilkan stiker kita sendiri, pertama sekali tekan pada butang plus di tengah-tengah apps ini. Selepas itu, kita ada dua pilihan, create sticker pack ataupun create sticker. Kita pilih create sticker pack. Letakkan nama pack stiker kita, sebagai contoh di sini saya letak sebagai gadget, dan nama anda ataupun nama samaran anda. Saya letak nama saya Batman. Seterusnya, tekan pada butang plus dan pilih gambar yang kita nak tukar menjadi stiker WhatsApp. Selepas memilih gambar, tekan pada butang cutout. Gerakkan jari anda, tonyoh di skrin mengelilingi subjek yang kita nak jadikan sebagai stiker. Apa yang kita buat ini sebenarnya kita nak membuang background gambar ini. Untuk mendapatkan stiker yang lebih kemas, gunakan fungsi iris. Kemudian zoom in ke dalam gambar dan teruskan menghilangkan background. Selepas berpuas hati dengan potongan kita, kita juga boleh menambah tulisan dalam stiker kita dengan memilih fungsi teks. Kemudian, pilih desain tulisan yang anda mahu yang bersesuaian dengan stiker kita. Untuk menampakkan stiker kita lebih kemas, tekan pada butang stroke untuk menambah border pada stiker kita. Di dalam stroke ini juga anda boleh memilih warna border yang sesuai. Dan jika anda mahu, anda boleh menambah emoji di dalam stiker ini juga. Ulang langkah yang sama untuk gambar yang lain pula. Anda memerlukan sekurang-kurangnya 3 stiker untuk stiker ini dimasukkan ke dalam WhatsApp. Cukup 3 stiker. Sekarang stiker kita dah boleh dimasukkan ke dalam WhatsApp. Tekan add to WhatsApp dan kemudian tekan butang save. Sekarang kita sudah berada dalam WhatsApp dan boleh digunakan. Sangat mudah, sangat senang. Selamat mencuba. Terima kasih. Jangan lupa untuk follow kami dan share video ini.